boleh pergi. Masuk telur. Macam-macam lagi. Best in Malaysia bro, best in Malaysia Omar. Tapi kita bagi ber... Nampak? Kita potong. Ada keikhlasan nampak? Alif bawang, potong bawang. Baru-baru cuci telur ni, kita pastikan semuanya bersih. Okay? Tadi telur ni kita masuk ke washing machine. Berapa bersih ni? Masuk YouTube nanti aku. Benar. So ni kita tengah buat apa panggil? Tumis. Kita pakai ghee . Ghee daripada lembu Jepun. Sebab kita pakai Wagyu. Kita tak pakai dah lembu-lembu Malaysia ni. Okay guys, hari ni kita tak tahu lah buat apa. Supah baru lah. Yes, ni tester sebab apa bini aku tak rasa. Siap perempuan, kalau rasa. So, kejap lagi kita akan share kan orang pertama yang rasa dulu macam mana. Kita tengok muka dia. Tak boleh batalkan kau pun rasa tak. Abang saja abang. Ni jangan tak apa. Lu bagi betul-betul result . Tak upload. Semalam dah kata kan tak rasa. Tu makan dia rasa lagi. Ni tu sos dia semua. Ni kau sos biasa, sos live tau. Okey. Nak. Tengok. Air. Air wuduk. Tak, aku dah beli ember lah untuk korang duduk. Okay, hari ni saya, adik bagi call saya untuk datang untuk bantu sama-sama. Kita buat burger apa, Lik? Roti apa, Lik? Roti John Wagyu, bro. Roti John Wagyu. Bukan Wagyu, tapi Wagyu. Kenapa adik bagi saya, kalau kita bagi orang makan di bulan Ramadan ni, apa, Lik? Kalau kita bagi orang makan pada bulan Ramadan ni, contohnya kalau lepas dia makan tu, dia bertenaga, apa-apa perkara kebaikan yang dia buat lepas tu, semua kita dapat pahala atas dia. Barulah hidup ni. Yeah! Lama tak kasihan. Okay, sekarang ni kalau kita dapat lihat, api tengah masukkan butter supaya apa? Supaya kesedapan kemanisan tu yang diberikan oleh Allah SWT tu ada dalam benda ni. Ha, betul ke? Ya, betul-betul. Sebab apa? Sebab Allah bagi sedap, siapa bagi lazat? Kita bagi lazat. Ya! Tadi dah, bro. Tadi. Dah berhenti forex tu. InsyaAllah, kalau lah korang boleh bau. InsyaAllah, Masya Allah. Memang best. Apa ni, balu ni? Ni hey, Wagyu dah tinggal. Dah belajar. So, nampak proses kita memang kita jaga kita sihat. Kita basuh telur-telur kita. Kita hidup ni memang keras. Telur kena lembut. Macam ni sakit. Macam biasa. Eh, Pak Jan, tadi kau cuba pakai roti John ni? Ni, kadang-kadang terbelah. Kadang-kadang kita panggil ni roti John ataupun lidah buaya. Ha, hati-hati. Tapi tak apa, walaupun dia pecah, kita tetap bagi dia simple as pimple. Make in dulu lah, mat. Kita tutup orang lain. Salah. Ni ada awan special, bro. Oh, lemak. Mayonis. Telur. Dua. Line. Cili, dua line tapi jangan banyak. Ah, kena faham benda tu. Dia dua line kan tapi jangan banyak. Ya, ambil tu. Ah, ada itu. Itu
style saya lah. Lepas tu kita reverse. Ini memang Laza. Ya tu lah. Ini dia boleh. Ha? Berapa? Dari sini dia bang. Abang dapat tahu di sini berapa? Berapa mana? Ada apa-apa? Macam tu, ada sini. 2 pay, 4 pay. Boleh, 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 boleh. Terima kasih. Terima kasih, bye. Okay, okay, okay. Delivery dekat rumah je. Haa, depan rumah je. Okey bang. Apa nampak kat mana? Dekat Instagram. Oh, okey. Okey bang. Terima kasih. Ketebalan daging wagyu yang kita masukkan tu, percisan-percisan itu ni. Memangnya kalau kita tengok dekat, ini memang gila lah. Kita letak empat je. Woi. Tebal-tebal ni kita letak 4 roti john je tadi ah. Tak banyak, tak ada banyak. Masya-Allah. Wagyu ni. Boleh jadi 5 ya, 5 okey. 5 kan? Ha, 5. Jika 5. Ke lebih. Ha, juga. Ni boleh, boleh 5 boleh. Boleh, boleh, boleh. Okey, boleh. Terima kasih. YB Bukit Tungku, Akif Aiman. Eh, sama. Elok, sama pasal. Bang, bang. Kita tak ada getah tadi. Biji. Hey, kau tengok orang dari PJ datang nak makan kita punya apa? Roti John Wagyu, percuma, cincang. Susu 6 yang berterabur. Allah memang bagi sedap rumah. Tapi kita bagi lazat. InsyaAllah. Amin. So guys. Dengan penuh kasih sayang. Abang datang dari PJ, datang ambil makanan. Ha, kalau bukan Wak Yu, orang tak datang bro. Mama. Tapi sebab Wak Yu tu orang datang. Ha. InsyaAllah. Buka berdua eh. Okay. Hey, dari mana? Dari Lompak. Terima kasih. So guys, Alhamdulillah program kita berjaya pada hari kedua ni. Lebih ramai sambutan. Semalam kita terpaksa edarkan sendiri. Tapi kerana supply dan demand tu dah ada, diorang datang sendiri kat kitchen kita orang. Mungkin esok bila kita lancarkan menu baru. Menu baru esok lah. Menu baru esok, insyaAllah. Sini penuh, dipenuhi dengan kereta-kereta beratur dekat 2 km. You padu, you mare. Instagram eh, alamak. Siapa main IG tu? Ha? Siapa main IG tu? Waalaikumsalam bang. Boleh. Okay, terima kasih. Terima kasih. Bang, tu apa? Bulan mitang eh? Ha. Oi, orang pakai Elra bro tahun ni. Elra. Apa? 2, 3, 4, 5. Saya nak apa? 4. Nak bagi jiran pun boleh. Boleh. 1, 2. 4. Oh, betul. Dia sahut cabaran kau. InsyaAllah. Okay, ada rezeki. Rezeki eh. Orang memang tentukan 4. Ampang ke mana kan? Dari Ampang. Ampang ni. Terima kasih.